ibu mak semua menjerit dia. Ha, kejap. Ini UV light. UV light kita tak nak. Kita nak yang lampu betul-betul don't tu. Don't go. Wait, stay. Don't lampu. Stay. Wait, please. Don't stay. Wait. Don't stay. Don't stay. Don't stay. Don't stay. Run. Okay. Go away. Stay with me. Mulut aku bau. Ni. Ambil torchlight ni. Ambil UV light ni. Lepas tu right click. Ya, dia orang tanya. Dia kat mana? Ni tengok ni. Dia ada tanya ni. Where am I? Mana? Allah, tertekan lagi. Eh, kenapa pintu tu terbuka? Kenapa pintu tu terbuka? Mana mak nampak tapak kaki? Mana ada pintu? Mak nampak tapak kaki ni? Pintu ni. Adalah. Adakah kau ada? Bodoh. Apa masalah kau? Kenapa? Asal? CPR. Kenapa ni? Mati dah. Punya abid. Aku dah macam ni. Yang main-main dengan aku. Mana? Asal tak nampak apa-apa tu? Cuba duduk balik. Cuba dekat. Ya Allah, terperanjat aku. Asal tak nak sih. Pusing kejap. Tak guna betul lah, Bing. Nampak apa? Asal? Tak nampak ada hantu intai. Si Naim ni suka aku intai dia. Kau hajar Naim. Mana Naim? Mana tak tahu dia. Hidup mak kata je. Allah baik kau. Apa yang terkejut sangat tu? Apa? Ada apa? Ada. Dia ada tulang. Eh, tak gambar. Ambil gambar. Oh, tu tena. Aku ambil ini. Ini bentuk apa ni? Sarah Robinson. Ayo. Ya Allah, terkejutnya. Tak masalahnya kat telinga mak jerit. Pecah telinga mak. Eh, ada bowling ke tadi kat depan ni kita ni? Mak baru ni pening lah. Apa-apa dengan mak ni? Aki, ambil kamera sekejap, Aki. Aki, ambil kamera, Aki. Biar aku jalan. Tengok sikit. Aki punya 89 punca lah korang. Hold up. Something ain't right. Kejap eh. Sandra Robinson, where are you? Kamera kejap mana eh? Kejap masukkan suara mak. Kamera ni ke? Kamera biasa tu. Oh, yang tu. Masuklah. Sandra Robinson, hello. Ada mana tu? Hello. Kejap. Apa dia? Apa dia? Apa kau nak? Tengok sikit kau punya item. Item? Kau dah mati dah. Tak ada, aku tak ada spirit box. Habis tu, kenapa kau bercakap? Mana tahu dia dengar. Ha. Sandra Robinson, are you here? Dapat markah, dapat duit. Mak di sini. Sandra Robinson kembali. Tekan apa? Mak akan tangkan. Tangkap belum? Tak ada. Are you here, Sandra Robinson? Tulang. Saya nak tekan tulang tu balik. Dah hilang. Masalahnya tak ada apa dekat sini. Jalan-jalan punya jalan. Aku pun tekan. Kenapa dia punya buka kemah ni seram sangat ya? Cuba buka. Dia macam jahat tau tak? Ha. Ada apa? Macam jahat. Kenapa gerak? Apa maksud kau kamera gerak? Hello? Kemah. Ada hantu kat sini. Oh, dia tengah lari lah. Saya kepada hantu kau. Tengok, dia angkat kemah ni. Nampak dia terbang kemah ni. Tengok ni. Mana? Aku takut benda lain yang datang sekejap lagi ni. Aku takut ni. Kenapa? Apa masalah korang? Jangan. Member dah tak biasa dekat tempat kemah-kemah ni.
Aku buat. Okey, okay, mana? Okey, sini. Oh, terima kasih. Mana satu Fluffy? Okey, sini. Sini. Siapa Fluffy? Sini. Ah, jema. Ah, buka kemah ni. Kenapa? Bodoh lah. Tak lama dah mati kau. Hello, kenapa kambing? I'm dropping my skincare. Ah, there you go. Kau macam ubat gigi kau tahu tak? Ni apa tu? Oh my god. Okay. Mana siapa ambil? Mak pegang buku, pegang suara. Masalahnya korang dengar suara aku tak, Hello? Hello, dengar. Jadi mana hantu dia, Hello? Hantu sini. Banyak kemah ni, ha, Hello kat sana. Ada patung. Potong apa? Patung anak. Aki, jangan ambil gambar patung tu. Ya Allah, Aki. Kenapa ya Tuhan. Aki, patung hilang. Hilang lagi. Aku dah cakap. Mana hantu dia? Tengok belakang, kau ada. Tak ada. Kita tak ada lift untuk hantu dia. Ni tempat apa ni? Biasa dalam rumah ada ini. Ini tak ada apa, Hello. Tengah, Mak tak tahu. Okay. Dia... Hey. Patung tu. Patung tu kat situ. Akhirnya dah tergulik tongging dah. Sepatung dekat sini. Okay. Mana hantunya ni tadi ni tengok ni. Aduh. Masuk bench je. Ada orang curi EMF aku. Okay, Mak letak buku ni dulu ya. Mak letak buku ni, Mak pun nak pegang EMF. Oh, dah ambil dah EMF. EMF aku ambil dah. Okay. Haa, jom kita masuk ya. Toga tu naik mission. Korang tanyalah, apa nama dia? Santa Robinson. Haa, where are you? Tanya dia. Bodoh. Jangan. Mak. Belajar daripada Fluffy ke, Mak? Sorry. Tiba-tiba terkeluar pula dengan Fluffy ya. Sandra Robinson, hello. Turun belakang, turun tu. Ada. Lah ni, rumah ni tak ada orang masuk lagi kan, rumah ni. Kita kena tengok temperature dulu. Lepas tengok temperature tu, kita yes. Okay, boleh. Ni rumah ni tak masuk lagi. Tanda sini. Rumah lah di dalam. Hello. Tanda, bang. Hello. Are you here? Apa? Aki kenapa? Aki sedang terkejut. Aku nampak gelibat. Mak yang terkejut Aki, masalahnya. Mak yang terkejut. Sandra Robinson, are you here? Dah. Aki, boleh tak Mak nak cakap dengan hantu kejut-kejut? Aki. Cakaplah cepat, Mak. Janganlah bagi Aki terkencing kat sini. Kenapa tu? Hello, beda. Jemaah. Beda. Jemaah. Mana hantu dia, Jemaah? Cuba kita fikir mana nak cari ni. Boleh pecahkan. Hello. Dah start dah. Let's go. Kita pergi depan. Dekat mana hantu dia? Hantu dia dekat mana? Dekat... Oh, Mak jumpa kunci. Ada kamera dekat mana? Kat mana? Mak jumpa kunci. Dia dekat bawah karpet ni, ha. Dah. My god. Bawah karpet. Aku rasa dekat sini lah kita kena cari. Sandra Robinson, are you here? Kepala otak kau main piano. Ada nampak tulang tak, Mak? Sandra main piano. Aku try naik atas. Kau nampak tulang tak? Cepat kau betul. Allah bang. Siapa jadi anjing tu? Apurong. Turun. Okey, dah turun. Jangan lari. Tak ada. Okey, so confirm hatu tu dekat sini. Tapi kita kena... Hantu dekat sini. Hantu tu... Sandra Robinson, are you here? What are you doing? Jangan kau bimbang ya, Mak di sini ya. Sandra Robinson, are you here? Give us a sign. Kau jangan nak dengan aku ya. Aku keluar. Kejap ya. Masuklah. Mak, cik tanya dia vaksin ke belum? Jemaah. Sandra Robinson, are you done your vaccine? Two vaccines in the vaccine. Because I am here to vaccine you. Apa masalah kau, Sandra Robinson? Ha? Apa masalah kau? Toro, tengok temperature. Yelah, temperature aku still...
bawa Sandra Robinson, are you here? Sandra Robinson, Bloody Mary. Who? Bibbidi babbidi boo, I am here. Sandra Robinson. Bodoh lah. Aku lagi takut dengan jemaah ni daripada Sandra. Tadi dia keluar. Tanya dia, vaksin. Hello? Sandra Robinson, are you here? Eh, tak jadi apa-apa pun lampu. Can you give us a sign? Are you a boy? Are you a girl? Are you a girl? Kenapa Toro tiba-tiba senyap? Toro? Toro? Layan pemindah ke Toro? Toro? Okay, bodoh! Janganlah terkejut, bodoh lah. Kenapa? Aku dah ready nak ambil gambar ni. Jemak voice volume saya. Tak ada. Baru aku boleh tengok Jemak punya voice volume 100. Oh, ya ke? Tak. Okay, pergi dekat journal. Journal kena tekan apa? M. J. Oh, J. Lepas MJ. Bodoh. Evidence EMF level 5. Sekejap. Aku nak check kat bawah ni ada orang tak? Mana nak letak ni buku. Sekejap lagi. Apa tu? Mana nak letak buku lepas tu kita boleh bercakap. Ni bukan Squid Game punya game ke? Pandero saya igimian. Oh, Squid Game. Bukan ni. Start dah. Mak tengok Netflix ni. Tak pernah tengok Squid Game ke? Biar mak letak buku. Biar mak letak buku tepi. Letak buku. Baca tu. Kenapa tu? Jemaah. Okay, Sandra. Sandra Robinson. Sandra Robinson. Jemaah. Sini, jemaah. Jangan. Sandra Robinson. Please write something on the book. Write on the book. Can you write something on the book? Draw something. Sandra Robinson, draw something. Hello. Yes. Can you draw? Are you stupid? Come on. Hello. Sandra Robinson, come on. Hello. Berani ya. Hello. Sandra Robinson. Engkau dah bawa laki aku masuk rumah. Nampak tak? Tak sempat nampak! Kau buat apa sampai dia orang marah? Tapi tak nampak. Dia just ngaum je. Kita check balik. Kita check balik. Check buku ya. Ayo. Korang suruh dia tulis. Mak, jangan nangis. Apa mata aku cakap? Kejap. Kejap bagi mak slowkan mic ya. Biru mak semua menjerit ya. Kejap. Lari. Guys, Aki mati. Aki kena stroke. Allah. Dia perempuan lah. Hantu perempuan. Hantu ni ada roh-roh Aki ya. Dia imej jantan dulu. Aku kat sini ya, kena bunuh, aku kat luar punya ya.